yang tidak asing lagi di kalangan kita seorang yang cukup berpengaruh dengan kupasan-kupasan isu-isu politik, isu-isu ekonomi. Saudara Isham Jalil sebenarnya seorang jurutera, seorang engineer, lulusan daripada Amerika. Eh, malam ni nak cakap mengenai Amerika dan juga uh, lulusan uh, United Kingdom, Harvard University United Kingdom dalam bidang uh, Uh, Perniagaan Keuangan MBA, Master of Business dan juga Finance. Inilah orangnya yang sering kali muncul di dalam TikTok, muncul dalam Facebook. Saya dipahamkan tadi dia beritahu saya, dia punya viewers sebulan 50 juta. 50 juta satu bulan. Inilah saudara Isham Jalil. Seterusnya Adinda saya yang berhormat Ustaz Ahmad Fadli Syahri, Ketua Penerangan PAS Pusat, Ahli Parlimen Pasir Mas, di Parlimen dikenali sebagai YBPM, bukan YAB, YBPM, YB Pasir Mas, bukan Perdana Menteri lagi. Ah, ha? Merupakan seorang tokoh yang tidak asing lagi di Kelantan ini, seorang pemimpin muda, pernah menjadi setiausaha politik kepada Emak Bohamad, Menteri Besar sebelum ini. Beliau sekarang ini dalam proses menyiapkan tesis PhD di Universiti Putra Malaysia. Tak lama lagi Dr. Fadli Syahri lah. Dan kita masih lagi menunggu seorang lagi penceramah kita yang tidak kurang handalnya. Ya Bohamad, Tuan Haji Wan Rahimi Wan Daud, peguam kanan kita, yang juga merupakan tokoh di dalam Dewan Undangan Negeri Kelantan sempena dengan program ceramah kita pada malam ini adalah merupakan siri-siri ceramah sempena berlangsungnya persidangan Dewan Undangan Negeri Kelantan uh, Sidang Bajet juga di Kelantan dipanggil Ceramah Pasca Sidang DUN di Kelantan ini Seluruh pimpinan kawasan Kota Baru termasuklah AR uh, Nuk Syakiman Muhammad penyelia Dun Kota Lama Tok Ngulu pimpinan masyarakat tuan-tuan puan-puan yang saya hormati sekalian alhamdulillah walaupun keadaan cuaca yang agak tidak mengizinkan untuk ramai lagi kita memenuhi dewan KTC pada malam ini saya mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih banyak kepada tuan-tuan, puan-puan, adik-kakak yang dapat juga sampai ke Dewan ini. Kita dalam lebih kurang 100 orang kita ni, walaupun kerusi kita lebih daripada itu, kita harap selepas daripada ini, apabila adik kakak kita yang berada di rumah mengikuti program ini melalui live yang dipancarkan, jadi tak cukup panah di rumah tu, mungkin mereka ni akan mari ke sini pada hari ini. Tuan-tuan dan -tuan perempuan yang dihormati sekalian pada malam ini, Pentas ceramah kita memberikan fokus kepada isu-isu semasa di dalam negara kita ini. Negara kita sejak tiga tahun kebelakangan ini, di bawah pemerintahan kerajaan Madanun ini, terlalu banyak perkara-perkara yang berlaku di dalam masyarakat. Perkara yang tak pernah berlaku di zaman-zaman dulu berlaku sekarang ini. Kalau dulu KLIA itu tidak ada air terjun, tapi dalam zaman pemerintah sudah ada air terjun Sebagaimana di Singapura dan juga di Dubai ada air terjun Lainnya KLIA pun ada air terjun Tapi air terjun semula jadi daripada langit Turun atas bumbu, turun di dalam KLIA kita ni Banyak perkara-perkara Dan pada malam ini satu isu yang menjadi fokus kepada kita Sama ada kita di dalam dewan ini ataupun di luar sana iaitu mengenai satu perkara yang cukup-cukup penting melibatkan dan memberi kesan kepada seluruh rakyat Malaysia tak kira agama, tak kira bangsa, tak kira kaum, tak kira latar belakang, tak kira bidang apa, perniagaan dan sebagainya. iaitu isu mengenai satu perjanjian yang telah ditandatangani oleh Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan Nul, dengan presiden negara yang dikatakan termaju di dunia ini iaitu negara Amerika yang berlaku sempena sidang kemuncak ASEAN pada bulan 10 baru ini iaitulah yang dipanggil perjanjian perdagangan timbal balas antara Malaysia dan juga Amerika Syarikat. Saya nak beritahu secara sepintas lalu pada tuan-tuan dan puan-puan sekalian perjanjian yang ditandatangani oleh Anwar Ibrahim dengan Presiden Trump baru-baru ini merupakan bukan perkara baru. Kami di dalam parlimen telah diberitahu sejak daripada bulan 5 tahun 2025 lagi bahawa kerajaan Malaysia sedang mengusahakan supaya ditandatangani satu perjanjian yang semua orang tak tahu. Diberitahu oleh Perdana Menteri dalam parlimen secara yang tidak jelas dan pada masa itu kita Perikatan Nasional Pembangkang memberitahu kepada beliau bahawa kalau dia nak buat apa-apa perjanjian dengan negara luar Lebih-lebih lagi negara Amerika dia kena buka perkara ini supaya dapat diambil bahagian oleh semua ahli-ahli parlimen Sama ada ahli parlimen kerajaan maupun ahli parlimen pembangkang jadi dia setuju oleh kerana kita tekan dia setuju. Lalu kementerian yang bertanggungjawab kepada perjanjian perdagangan ini iaitu Kementerian Perdagangan dan Perindustrian dipanggil MITI telah hantar surat kepada pihak Perikatan Nasional supaya menghantar beberapa orang wakil untuk duduk di dalam satu jatang kuasa bagi membincangkan apa ni perjanjian yang nak dibuat oleh kerajaan Malaysia dengan Amerika ni. Saya ada bukti di sini. Saya sendiri selaku ketua WIP Parlimen hantar surat kepada MITI. Kita menyenaraikan lima orang ahli Parlimen kita yang memang pakar dalam bidang ekonomi untuk duduk jatah kuasa ini. Saya boleh baca antaranya satu Ya Bahamad Datuk Dr. Radi Jidin Putrajaya ahli Parlimen juga pakar ekonomi. Tuan Haji Yang Berhormat Tuan Haji Muhammad Syahir Sulaiman, Ahli Parlimen Bacok, yang juga pakar ekonomi kita yang berhormat Tuan Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal yang ada depan kita sekarang ini. Beliau juga mempunyai kepakaran dalam bidang politik walaupun beliau juga seorang engineer. Kemudian kita ada Datuk Wira, Dr. Ku Rahman, Ku Ismail, Ahli Parlimen Kedah daripada Kubang Pasu dan Tuan Haji Bakri Jamaluddin daripada Tangga Batu Melaka. Semuanya pakar-pakar ekonomi yang ada di dalam kalangan ahli Parlimen Perikatan Nasional. Namun saya nak beritahu, sekalipun Anwar Ibrahim tidak panggil kita untuk mesyuarat, apatah lagi untuk bincang perkara ini. Tiba-tiba, semasa persidangan sidang kemuncak ASEAN baru-baru ini, tiba-tiba Anwar Ibrahim telah membuat keputusan dia sendiri menandatangani perjanjian yang mengikat terus. Saya tak nak hurai panjang sebab Uh, Icam Jalil dan juga uh, YB WAF Akan bentangkan perkara ini Yang pada pandangan Pelbagai pihak Termasuklah di kalangan Anggota kerajaan sendiri Saya nak beritahu bahawa ini Bila perjanjian ini telah ditandatangani Pada 26 Bulan Oktober Pada 29 Tiga hari selepas itu Menteri MITI iaitu Tengku Zafrul Buat satu kenyataan Di dalam parlimen saya baca sebahagian daripada ucapan dia. Ha? Saya kut. Perlu saya tegaskan. Rundingan ini bukanlah pilihan yang kita minta. Itu kata Menteri Miti. Ya? Ha? Tidak seperti mana-mana rundingan perjanjian perdagangan yang lain. Di mana rundingan diadakan apabila ada kemahuan kedua-dua pihak. Di Menteri Miti sendiri ini. Menteri yang jaga perjanjian perdagangan. Dia kata bukan yang kita minta. Itu satu. Kemudian mari pula timbalan dia. Timbalan kepada Menteri Miti ini. Nama dia Liu Chin Tong daripada DAP, daripada Johor. Dia kata Malaysia dipaksa memasuki perjanjian dan juga uh, perbincangan dalam perjanjian ini. Malaysia force into US trade talk. Force tu paksa. Paksa dan dalam perjanjian dalam apa ni satu majlis dia kata Malaysia tidak ada pilihan melainkan perlu memasuki perbincangan atau perbincangan dengan Amerika Syarikat kemudian dia sebut menteri ni sebut dia malam menteri sebut jika ditanya saya if you ask me of course i don't want to negotiate niti malam menteri hak jaga perdagangan ni dap kalau tanya saya, saya tak mau berunding untuk memasuki perjanjian ini. Ini timbalan menteri di sendiri. Ha? Tidak ada di kalangan kita yang nak berunding dengan Amerika Syarikat. None of us want to negotiate with the US. Tu bahasa orang jeli sebut. Orang ha, jeli dia kata tak sih negotiate. Ah, ha, kita ni kata tak sih berunding. Ha? Lepas tu Liu Cintong ni kata, apa ni bila ditanya adakah kita gembira dengan perjanjian ini dia sudah dia mengatakan we are not happy but we are forced to do it kami tak suka tapi kami dipaksa sign agreement ini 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 menteri ini kemudian hari ini ini akan dijelaskan lagilah oleh uh, Isham Jalil dan juga Wabi Waf hari kemarin bekas peguam negara zaman PH tahun 2018 Tommy Thomas ha, peguam negara dia kata apa perjanjian yang ditandatangani oleh Anwar Ibrahim 26 Oktober itu merupakan perjanjian yang paling buruk pernah ditandatangani oleh Malaysia sejak merdeka dulu Tommy Thomas kata ni ni dalam ...porta-porta lain... ...bukannya adalah Harakah Delhi ya... Dia ...bukan adalah Harakah Delhi... ...perjanjian ini terdesak... ...syarat-syarat lebih teruk... ...daripada paksaan... ...British zaman penjajahan dulu... ...nih perjanjian ini... ...dikatakan oleh orang biasa... ...orang profesional... ...kemudian dia kata secara sinis... ...dia sindir Dr. Anwar Ibrahim... ...apa yang diperolehi oleh Malaysia khususnya Anwar Ibrahim ialah sebatang pen yang telah digunakan ha, pen ha, Trump sign itu dia pekong bui ke bui kepada Anwar Anwar ambil tu ya dia boleh lepas tu dia tumpang kereta uh, Trump daripada airport tu pergi ke tempat mesyuarat itu je yang boleh yang lain tu adalah semuanya kerosakan yang dilakukan oleh Anwar Ibrahim ini kepada rakyat Malaysia dan seluruh negara kita Banyak lagi lah yang akan dihuraikan eh. Saya tak nak hurai supaya, eh, panjang lebar Kerana isu ni Penyokong-penyokong kerajaan sendiri Rafizi Ramli Dan juga geng-geng dia Yang masih lagi merupakan ahli parlimen uh, Parti Keadilan PKR Mereka menjadi ahli parlimen penyokong kerajaan pun Tak setuju dengan perkara ni Jadi atas dasar itulah kita jelajah ke seluruh negara termasuk di Kelantan ini, di Kota Baru ini untuk kita menjelaskan kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa apa yang dibuat oleh kerajaan sekarang ini lebih teruk daripada zaman penjajahan British itu sendiri. Kedaulatan negara kita telah digadai, telah diserahkan kerana dengan sebatang pen Trump dan juga tumpang kereta sekejap itu. Itulah Bayaran yang perlu dibayar oleh rakyat Malaysia ha, Saya tak nak hurai panjang lagi Kerana ahli-ahli parlimen kita telah bersiap sedia Untuk menguraikan perkara ini dengan panjang lebar lagi Saya bagi pihak uh, Tuan rumah Pas kawasan Kota Baru Mengucapkan jutaan terima kasih Sekali lagi kepada rakan-rakan saya Wabi Waf uh, Saudara Isam Jalil dan juga Wabi uh, Pasir Mas Yang telah hadir untuk memberi penerangan Walaupun kita tak ramai hari ini, di luar sana puluhan juta sedang mengikuti program yang kita adakan pada malam ni insyaallah. Jadi untuk itu saya sudahi dan kita akan mendengar penjelasan daripada penceramah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih.